Kebolehan dan kemahiran bekas menteri-menteri kerajaan terdahulu boleh dipertimbangkan semula untuk menyertai kabinet kerajaan baru. Jelas penganalisis politik UiTM Mujibu Abdul Muiz, nama-nama seperti Datuk Seri Mustafa Muhammad dan Khairi Jamaluddin dilihat berupaya menerajui kementerian dengan jayanya sekiranya dipilih. Bukan untuk saya berspekulasi, tetapi saya harap pada jangkaan saya lah, saya rasa mungkin orang-orang yang seperti Khairi Jamaluddin akan dilantik ke kabinet kerana orang ini sangat berkebolehan. Beliau juga tidak banyak kontroversi dan masih disukai kerana perwatakan dan pendirian beliau. Saya juga akan merasakan bahawa akan banyak line up datang daripada Sabah dan Sarawak. Saya juga merasakan akan adanya political comeback daripada Datuk Seri Mustafa Muhammad, ya, kerana kebolehan beliau yang begitu capable, ya, ketika berada di Kementerian Perdagangan Industri, ya, buah fikiran beliau dan performan beliau yang begitu baik walaupun diletak di kementerian mana, ya, itu antara yang saya rasalah yang mungkin akan menggontai kabinet.